Alah tuan-tuan dan majlis sekalian, dengan rasa syukur, dengan lapan bismillah merayim, saya ambil dengan kemasa mempersilakan vokalis perkumpulan Kris, Awang Alif. Saksikan tukar! Thank you.
shooting ya. Ya, ya. Siapa-siapa boleh menerima, kita derma pun ke masjid lah. Mungkin moga-moga kita dimurahkan rezeki. Derma ni akan salurkan ke masjid Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab di Tambun Ipoh, Batu Empat Tambun Ipoh. Moga semua diberkati ya, kita punya malam ini. Boleh, anda boleh menerima pada